Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat pagi. Sambut kembali dalam siri pengajian kita IKAM. Begitu kita adiahkan Al-Fatihah kepada pengarang kita IKAM Ibnu Athaillah Sudanari. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Ya kana'budu wa ya kana'sini dinasiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wahai maudhu'i alaihi ma'allahu amin. Tajuknya ialah was-was yang menyebabkan riak. Dan setengah daripada jumlah segala penyakit hati itu riak. Seperti kata mu'alif, Rubama dakhala riya'u alaika min haisula yandurul khalqul ilaika. Maka terkadang masuk ria atasmu pada tempat yang tiada menilik segala makhluk kepadamu kerana amat tersembunyinya daripada mereka itu dan demikian itu dengan wasitah perantaraan was-was nafsu dan syaitan dan berlindung kita kepada Allah atas yang demikian itu. Bermula was-was itu iaitu jatuh suatu makna daripada tiada bersuara dalam hati. Dan dikata orang dalam makna sabda baginda Rasulullah SAW, wasnya syaitan itu lagi akan berlalu ia daripada anak Adam pada tempat berlalu segala darah. Jadi dia boleh masuk ke dalam pembuluh darah. Artinya iaitu was-was berlaku ia. Dan menunjukkan atas demikian itu sabda Nabi SAW, picikan atau sempitkan oleh kamu akan segala tempatnya dengan lapar dan dahaga. Dan setengah daripada menunjukkan atas yang demikian itu atas ketiadaan sidik benar dan diperolehi sakit yang bersifat hati dengan dia, iaitu sebab yang wujud hijab, yakni dinding daripada tiada ikhlas. Mana boleh dikawal dengan puasa lah untuk melemahkan syaitan tu, sebenarnya hawa nafsu kita yang jahat tu. Bisikan-bisikan syaitan tu, apabila nafsu tu kita menjahadah, riadah, kita tempa dia, dia naiklah daripada amaratul isul lawamah muhimah. Tu syaitan tu. Kemudian naik pada mutmainnah, lepaslah, bebaslah daripada syaitan tu. Dan kata setengah orang yang ahlul al-kama, orang yang sempurna, bermula mengusahakan hati bagi Allah Ta'ala itu dituntut pada tiap-tiap hal. Maka lazimlah menafikan riak dalangan dengan ikhlas dan menafikan ujub pada sesuatu yang memandang kunia dan menafikan tamak dengan wujud tawakkul. Dan adalah sekalian itu atas menggugurkan makhluk dari tilik hamba itu. Maka kerana demikian itu, kata Sahli rahimahullah ta'ala, tiada sampai hamba itu dalam hakikat sirnya, hakikat yang mencapai martabat sir, martabat rusia, hingga gugurlah dirinya daripada tiliknya, maka tiada dilihatnya dalam kedua negeri itu melainkan ia jua. Maka tiada mengapa pada hal, pada barang hal yang dilihat mereka itu akan dia dalam yang telah nafi kepadanya tiap-tiap suatu daripada demikian itu. Dan jika tiada demikian itu, nescaya masuklah riak atasnya pada tempat yang tiada menilik segala makhluk padanya. Mana kalau solat pun dia kata, aku yang bangun malam, orang lain duduk tidur, dia mari puasa itu. Dan kata demikian itu, kata mu'alif, istishrafuka an ya'lama khalqu bi khusus siyatika dalilun ala adamin sidqika fi ubudiyatika. Bahawasanya ingatmu akan hendak diketahui oleh segala makhluk pada ketentuanmu, keistimewaanmu daripada ilmu dan amal yang soleh dan sidik dalam ubudiyah, dan demikian itu menunjukkan atas ketiadaan benarmu dalam ubudiyahmu. Kerana jikalau benar engkau serta Tuhanmu, nescaya tiada engkau berpaling kepada lainnya. Kerana bahawasanya orang yang sidik dalam ubudiahnya itu, iaitu yang tiada redha ia kepada yang lain daripada Allah Ta'ala,
dan tiada berpaling ia kepada lainnya sekejap mata, kerana bahawasanya orang yang berpaling kepada lainnya itu maka gugurlah daripada darjat yang sempurna, dan barang siapa tiada berpaling dan tiada terhenti serta suatu nescaya menunjukkan ia demikian itu sidiknya dalam ubudiahnya dan mempunyainya dan sempurna yakin. Sidiknya, sidik ni benarlah. Dan kata Syekh Uda'i rahmatullah ta'ala, bermula amal kerana manusia itu riya, dan meninggalkan amal kerana manusia itu syirik. Dan ikhlas itu bahawa mengafiakkan, mengelokkan Allah akan dikau daripada keduanya. Jadi pentingnya ikhlas pertama. Kalau tak ada ikhlas, manusia akan beramal tapi dia, kemudian dia syirik. Syirik maknanya dikata dia yang menunjukkan solat itu. Padahal yang menunjukkan solat itu ialah Allah Ta'ala. Dan kata Ahmad bin Abil Al-Hawari rahmullah ta'ala, barang siapa gemar ia akan dikau pada suara daripada kebajikannya atau ada sebab padanya, maka senya menyengutukan, yakni syirik ia dalam ibadat. Dan kata Syekh Abu Abdullah Al-Quraishi rahmullah ta'ala, tiap-tiap orang yang tiada memadai dalam segala perbuatannya dan segala katanya didengar Allah dan dilihatnya, maka masuklah atasnya riya. Dan kata setengah mereka itu, tiada ikhlas seorang itu melainkan kasih ia bahawa adalah dalam kasihnya tiada diketahuinya. Dan kata Sahli bin Abdullah Al-Tustari rahimahullah ta'ala, barang siapa kasih ia akan diketahui oleh makhluk atas barang yang antara nya dan antara Allah, maka iaitu orang yang lupa. Dan kata Abu Khair Al-Aqta, barang siapa kasih ia akan diketahui oleh manusia atas amalnya, maka iaitu orang yang riak. Dan barang siapa kasih ia akan diketahui oleh manusia atas halnya, maka iaitu orang yang sangat dusta. Tambih, ketahuilah olehmu bahawasanya tiap-tiap manusia itu bagi hatinya dua mata, suatu menilik dengan dia kepada dirinya dan suatu menilik dengan dia kepada Tuhannya. Macam Rasulullah lah, satu memandang kepada hamba dan satu memandang kepada Rabb-nya. Rasulullah tu dia gaji mata dua. Dia bagi auto boleh tukar makhluk pada dia tu, hai pada dia Rasulullah tu. Maka apa selamat hatinya yang menilik dengan dia kepada Tuhannya, dan terdindilah daripadanya segala anwar, cahaya-cahaya. Kerana bahawasanya tiap-tiap orang yang menilik ia kepada makhluk, maka terdindilah ia dengan mereka itu daripada hak Ta'ala. Dan berasiapa menilik ia kepada hak Ta'ala, maka terdindilah daripada segala aghyar yang selain daripada Allah sebab wujud anwar, iaitu nur iman dan yakin. Bab ke-72, tentang hati itu ada dua mata hati. Dua mata hati itu ada dua mata. Maka jikalau telah engkau ketahui demikian itu, wajib nazaral halqi ilaika binadharil haqqi ilaika, waikan olehmu akan tilik segala makhluk kepadamu, kerana bahawasanya tiada menilik mereka itu mudarat dan tiada manfaat dengan tilik Allah kepadamu, kerana bahawasanya ia dua yang menilik bagi mereka itu dan bagimu, yakni jangan engkau lihat bagi tilik segala makhluk kepadamu dan lihat olehmu bagi tilik Allah kepadamu. Maka bahawasanya Allah Ta'ala melihat ia akan dikau pada tiap-tiap hal dan mengetahui ia atas yang tersembunyi daripada segala ahwalmu, dan segala makhluk itu tiada mengetahui mereka itu daripadamu melainkan yang zahir. Dan apabila menilik Allah kepadamu dengan kasih, maka tiada memberi mudarat akan dikau tilik segala makhluk dengan benci atau menilik Allah kepadamu dengan benci. Maka tiada memberi manfaat akan dikau tilik segala makhluk dengan kasih. Maka nyatalah bahawasanya barang siapa ghaib ia daripada segala
Roy ia daripada tilik segala makhluk dan berhadap mereka itu dengan tilik hak ta'ala dan berhadapnya. Maka senya telah sidikiah. Sudah sidiklah membudiah kehambaan dan berbahagialah dalam segala halnya kerana bahawasanya hamba itu apabila ada ia telah sempurna dalam imannya padahal tetap dalam maqam ihsannya. Al-ihsan ta'budallah fa innaka tarahu fa innahu yaraka. Maka datang atasnya anwar al-yakin dan hadrar rabbil alamin. Maka mada ia akan hak ta'ala dalam tiap-tiap waktu dan masa. Tengok makhluk nampak hak ta'ala. Macam Sayyidina Ali, dia tengok Rasulullah tu. Dia tak nampak lain. Kecuali dia nampak hak. Dia tengok Rasulullah tu nampak hak ta'ala. Sayyidina Abu Bakar, dia nampak hak ta'ala dulu baru dia nampak Rasulullah. Sayyidina Umar, dia nampak Rasulullah dulu baru dia nampak ta'ala. Dipin makam-makam, level-level para sahabat. Dan barang siapa memandang hak ta'ala makhluk ghaib daripadanya memandang makhluk dari kerana yakin menilik hak ta'ala. Dan kata Sayyidi Muhammad Wafak Rasulullah ta'ala, bermula kesudahan ghaib itu, hapuslah lainnya daripada khayal yang maujud di dalam majazi zaman dan maklum dalam hakikat. Intaha, habis kata-kata Sayyidi Muhammad Wafak. Maka sungguhnya olehmu hai saudaraku dalam memfanakan barang yang lain daripada Allah Ta'ala daripada hatimu. Dia kalau lelaki Muhammad, kalau orang puan dia dipanggil Sayyidatina Fatimah. Bendanya benda tu juga. Sebab Sayyidatina Fatimah Rasulullah ni, Rasulullah selalu menghormati Sayyidatina Fatimah. Sayyidatina Fatimah tu ayan Khadijah. Rasulullah ayan Sabitah. Rasulullah bangun mati sebab tu barang dia. Dan Rasulullah tetap di sebelah dia dalam majlis. Kata Sayyidina Abu Bakar, aku melihatmu ni tak tumpah selai, seperti sebiji macam apa ayam dia. Muka bagi tu lah lepas pada Rasulullah wafat tu, selain dia bulan ke 9 bulan, Sayyidina Fatimah pula wafat. Sebab dia nak balik lah. Dia tak lepas selama dulu tu. Dan Rasulullah yang sambut jenazah Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha. Sayyidatina Fatimah Zahra. Tanya pada tengah malam. Wasiat dia kita. Bagi Rasulullah saya tanya Sayyidatina Fatimah pada waktu malam dengan saya nasihatnya usik. Supaya kita tahu Rasulullah sambut di muka bagi dia. Masudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.